Uh, kita nak kita nak respect our as a, your teacher juga. Uh, as a, as a, as a, uh, right ada link day. ada link tu. Link uh, tadi. Kita share tadi. Serat saya ada bagi kalau tengok dekat chat kita ada link untuk you masuk nanti untuk isi. Ah. Uh, Siapa tahu ni ada. nak belajar subjek apa? Ha. ha. ha ke masih ada yang tak tahu ha. dia masuk ni belajar. Ada salah masuk kelas ni. <laughs> ha. Siapa <laughs> tahu kita nak belajar subjek apa ni? मैं इननो आज हिंदुस्तानी परोनी है इननो समझोगे ना समझोगे मेनू की पता है कि नहीं मैं मैथ्स में हां भाई betul okey jom ada link tu jom tekan ha ada ada tekan link tu ada Kita nak belajar dengan speaker kita nanti dia dapat tengok link tu comment dapat koi koi hota hai dia tupal eh. Ada yang tak dapat masuk ke? Ah, kalau ada masalah, okey dapat. Dia okay, dapat. Komen dapat. lagi siapa okay, yang dapat. dapat. Masuk, ya? ha, ah, siapa yang dapat, siapa yang tak dapat, Kalau ada masalah. Komen, komen. ah sangkut. Sangkut. Sangkut, sangkut. sangkut tu internet ke apa? Lag. <laughs> lag ke? Awak lag ke apa? Azim eh. Dapat, dapat. Ah dapat. Okey, okay. terbaik. Okay, ramai yang dah dapat ni. Siapa dapat? Okay, tunjuk sikit emoticon. Good. Kau so, tu nak guna. Dekat bawah tu ada reaction. Uh, korang boleh klik uh, dekat bawah tu. Kalau reaction dapat. Tu, dapat emoji. Kalau tak, emoji. tak dapat, tulis tak dapat. <laughs> kita ada ramai ni. Tapi yang komennya berapa orang je. So yang lain tu okey Masih ada belum dapat masuk. Cikgu ah, tu, dah masuk dah. ada cikgu dah masuk dah. Oh, ah mas ha, okey. Boleh ada mana Yang boleh dapat ke? Masih Cikgu. ada yang belum dapat masuk. Boleh bagi link Zoom tu? Ada tak kawan-kawan yang belum dapat masuk? Haah. Uh Haah. -uh. Uh -uh. Ada. Ada. ada Okey. Ya eh. nanti Kita sharekan link tu dekat Round Chat boleh tak? Bagi kat kawan-kawan. Cikgu nya mana? Cikgu dah masuk eh cikgu? Cikgu dah. Cikgu, cikgu dah masuk eh Ada dah. Cikgu Rozalisa. Cikgu Rozal. Saya kong cikgu. Cikgu ada ke? Cikgu ada ke, cikgu? Okay, tu Kak Afika dah sharekan Ah, oh, ni Cikgu Razaliza. Kak Afika dah sharekan link Zoom. Uh, mungkin adik-adik boleh uh, copy dan bagi kepada kawan yang tak dapat masuk lagi ya. Oh, Cikgu ni tak boleh ni, eh, ter, uh, ni. turn on camera dengan mic. Hanya boleh balas di chat ke? tengok Slido tu Boleh share ke Slido Okay So let's see on our Slido Okay dah ready ke uh, Jom uh -huh. Okay Dapat baca Boleh baca ke Ah uh, kalau dapat baca, komen dapat. dapat Dapat Okay, okay. Terima kasih Aisyah so, Dapat Thank you Rauda okay. So join dekat slido.com. Buka slido.com. Okay masukkan kod tu. Ah uh, Suraj so, saya share lagi sekali ni link siapa-siapa yang baru masuk. Uh, mm. boleh. Ya sebab mungkin yang baru masuk tu check yang sebelumnya dia dah tak dapat. Oh, betul. So ah uh, Suraj so, share lagi sekali. Bang boleh klik dekat situ. Dia ada yang baru masuk Dah dapat masuk ke Slider tu Boleh komen dapat uh, Kena masukkan nombor ha. Tengok dekat skrin tu Ada nombor Masukkan nombor ya Kita nak teruskan kepada tutor Raj ke cikgu Mas ke nak tunggu lagi dah dah boleh start dah boleh bagi lepas okay, tutor Raj saya dah boleh start silakan alright thank you Okay, salam sejahtera selamat petang semua diucapkan kepada semua pelajar Okay, so hari ini ya kita berkumpul untuk kita belajar matematik. Right? Tapi sebelum itu, uh, saya nak berkenalan lah ha, dengan you all semua. So, jadi apa yang kita akan buat, kita akan uh, gunakan slido tadi itu. Right? So, dan link tu pun sebenarnya saya sudah berikan. Okay? So, saya dah berikan tadi dekat bahagian chat dan saya akan berikan sekali lagi supaya kamu semua boleh masuk ke link ini nanti dan kita akan apa mulakan sesi kita nanti dengan slide do alright okey so <coughs> kelas so apa kata ha? kita mulakan sesi kita sekarang ya so, saya akan sharekan screen alright so inilah okey yang kita akan lakukan alright so jadi kelas yang pertama, okay, siapa boleh tolong berikan, ah, ha, kampung, you all tadi, okay, di mana? So, kelas, so boleh tolong taipkan, ah, ha, jawapan itu tadi. Dan kepada mereka yang baru join kita tadi, selamat datang, alright, so, okay, amboi, kebetulan belajar di Johor dan kampungnya pun memang di Johor ya, wow, bagus. So, ada yang daripada Perak ke ha, saya kampung saya Perak okey oh Johor tu makin besar maksudnya ramai sangatlah ha, di antara kita ni yang daripada Johor so kita ada 24 feedback sekarang so ada yang daripada Pinang Pontian, Amboi, eh. Pontian tu Johor lah sayang oi. Eh. Alright. so ada yang Melaka, ada yang Perak, okey. Ha, ada yang daripada negeri 769295. Negeri mana tu sayang oi? Ha. Amboi. Okey. Amboi, nombor IC saya. Uh, <laughs> ha. <laughs> I <itu> nombor kod. <laughs> lepas habis PKP ni nanti saya nak pergi dekat negeri ni. Ha, 7295. Ha. Ini Ay. kena tunjuk surat saya. Ha, ah, itulah. Ah, ha, tapi polis ni nak bagi permit ke nanti ni. Dia tanya ni dari mana ni? Ha. Okey. So setakat ni kita ada dalam 43 feedback, alright. So jadi kepada mereka yang nak masuk dalam slideo ini tadi kelas, aa, boleh masuk di sini ya. Saya berikan dekat bahagian chat tu tadi link-link dia. So boleh tolong masukkan, alright. So kepada mereka yang menggunakan phone ke laptop ke so maksudnya dari masa ke semasa tu you kena masuk dalam Zoom dan lepas tu you kena masukkan dalam Slido lah. Ha? So itu yang perlu kita buat. Alright. So tapi boleh dilihatkan di sini ya ramai eh, ramai mereka ini tadi ya kampung dia dekat Johor. Okay. So ada yang dekat Pahang. Amboi, kampung kat Korea pun ada. Amboi, saya pun baru je belajar Korea hari tu. bolehlah kau bercakap Korea dengan saya nanti jangan menu Ah, menu Korea tu macam tu sikit terendah, tu sikit kan besi, tu sikit kan besan. Alright. Ha. so, oh, kampung kat rumah mana? Ha, ah, kampung. Korea mana Rumah pun ada. Ha. Itu Korea ah. mana tu? Ha. Ah, ini ini Korea Hindustan kata orang. Okey. Lain, oh, lain like, macam like, Korea tu. Even ha, itulah. Korea Hindustan dengan Korea sana memang banyak beza. Okey. Okay, so anyway, thank you so much. Okay, so saya akan lockkan yang ini. So, kita akan lah dekat soalan yang seterusnya pula. Alright. Ah, soalan dia. Perasaan saya di saat ini. Cuba koma tulis sikit perasaan koma ni. Koma rasa kucuk-kucuk otak ke? Diltop agel hair ke? Kemen ke BPRT ke? Okay. So, silakan. Silakan. Tuliskan. Apakah perasaan you all hari ini? Oh, ada yang happy. Okay ada yang putus cinta pun boleh tuliskan nanti resah gelisah teruja ragu-ragu ah -ragu. ha, sudah <laughs> sudah dia dia boleh rasa johor dalam Tazim tu pula Ini baru hidup JDT ah <laughs> ha. Syai ada tak ada rasa apa-apa pun ada waduh waduh aise saja. je ada boleh rasa sedih tak I see man Uh, tak kira lah, tak kira lah apa pun yang you all rasa kan Alright Okay, bosan PKP uh, Saya rasa nak semangat, best, serabut, seruju Saya rasa Memang memang best gila lah benda ni Nah, huh? Seronok tengok apa yang you all rasa ni Best, jumpa, jumpa Tutor Raj, Raj. Siapa? siapa, komen best jumpa Tutor Raj ni I bagi you 10 keping capati garing Wow okay. uh. Okey. Mengantuk ah. Amboi komer rasa marah kenapa? Oh, komer dah lapar pula dah makan chapati uh, eh. Rasa bendung macam cuaca, aduh hai. Sangat <laughs> <Bukan laughs> <laughs> malu, rasa kecewa, rasa ngantuk kan. Ha, <laughs> ah, biasalah. Okey. Ada ke siapa-siapa dekat sini rasa nak jadi setan, iblis, jin? Ah tulis. Ha? Ah? zaman PKP ni kadang-kadang otak pun serabut kan ada macam-macam perasaan yang kita rasa buat saat ni okey but anyway i'm very happy lah kalau saya tengokkan yang yang besar-besar ni ada yang gembira ada yang happy ada yang excited nervous dan excited pun ada shy pun ada ha? ada yang malu-malu miau-miau pun ada okey anyway that is very good alright So ada yang kalau kita lihat di sini baru saja yang join. Okey kelas kepada yang baru join ya. Kepada yang baru join bolehlah sertai eh, ha, apa kata orang tu sesi ramah ini tadi melalui slido ataupun saya boleh berikan sekali lagi dia punya dia punya apa link-link itu tadi ya. So Alright. So biasa sahaja sedih sedih natal. Apa sedih natal tu? Ha? Okay. So sangat gembira, bosan, rasa sejuk. I say man, boys. Ya, yeah, sekarang ni memang sejak kebelakangan ni ada rasa sejuk-sejuk dia tu kan. Alright. So, Thank you. Thank you so much. Alright. So jom kita pergi ke soalan yang seterusnya. Okay. So jadi kelas. Soalan dia sekarang. Ah, Matematik adalah pelajaran yang macam mana? Apa pendapat dia tentang matematik tadi kelas? You rasa seronok ke? You rasa menyampah ke? You tak suka ke? You terlampau suka ke? Senang, rumit, payah, complicated, just nice. Ha, macam-macam kan? So yes, please. Best kalau dapat jawab. Ha, ramai yang jawab susah ni sebab itu dia besar sikit. Alright. Uh, ada yang setengah kata mencabar tapi seronok, senang seronok tapi susah, senang bila dapat jawab, mau dipijaknya, amboi kau uh, Ah janganlah pijak-pijak tu. Okey. Buat kepala saya jam, senang kalau faham, unik, boring, sedih, asyik fail. Aduhai. Saya pun sedih bila baca ayat tu, sedih asyik fail lah. Okey, tapi tak apa. Kita tengok lagi apa emosi yang you all boleh kaitkan dengan matematik ini tadi. Susah tapi best. Okey, dia macam tak suka tapi, ha tapi apa tu? Hmm seronok gila, susahnya ke main, unik, rumit, ha, macam macam-macam ada eh. Ha. Okey, tu so, tapi banyaknya kalau kita lihat di sini yang komen dia tadi dia susah. So jadi saya sebenarnya tak hairanlah, eh. Ha. Kalau ramai di antara kita ini tadi dapat rasakan Amboi matematik ini tak best lah Matematik ini boring lah Matematik ini buka buku je Tengok lah yang pertama rasa mengantuk lah ha? So macam-macam alright So online susah gila Say I say man ha, Hari ni nanti memandangkan You pun buat satu sesi online juga dengan kita So kita akan tengok ha? Susah ataupun tidak matematik itu tadi Okay And uh, thank you. All right. Thank you so much. All right. Untuk apa mereka yang berikan feedback ini tadi. So jom kita pergi kepada soalan seterusnya. So jadi kelas. Kelas. Satu kali kosong berapa kelas? Ah, ini kita saja nak uji dululah. Nah. Huh? Fuh lah mak. Seratus peratus orang jawab kosong. All right. So jadi kelas. Ah, ada juga yang jawab satu darab kosong satu. Okey, ada juga yang darab satu, darab kosong sama dengan tiga. Is, is, is. Apa yang kamu belajar kat sekolah dulu ni? ah, ha? Kelas. Perhatikan, eh? apa pun nombor yang kalau kita darabkan dengan kosong, mesti kosong. Tak kira lah satu darat kosong ke, satu juta di darabkan dengan kosong ke, apa lagi? Satu dua ratus, tiga puluh empat yang kamu darabkan dengan kosong, dapatnya kosong. Alright? Tak kira apa-apa nombor pun yang kamu diberikan, mesti kita akan dapat kosong. So saya buat yang ini tadi sebab nak lepas ini nanti kita nak buat satu kuis ringkas. Alright. Nak tengok asas tu tadi. Kalau kita perasan, kita selalu diberitahu apa? Oi, asas ni kena power. Asas tu kena power lah, power lah, power. Selalu kita cerita pasal asas. Ya? Nak kena power, nak kena power, nak kena power. So, jadi soalannya sekarang, macam mana kita nak pastikan kita punya asas tu tadi power. Okay? So, jadi kelas. Jom kita lihat kepada soalan yang seterusnya. Okey. So, ni 123 kali kosong pula kelas. Apa agaknya jawapan dia? Alright. So, ada yang menjawab kosong. So, nak tahu jugaklah mana la tahu kan. Ada yang jawab nombor lain ke? Okey. So setakat ni kita tengok dalam 33 pelajar yang menjawab ni okey semuanya bersetuju yang bahawa jawapan dia tadi adalah kosong. Alright. So jadi ingat kelas. Okay. So so dalam 44 dia. So saya rasa kepada mereka yang baru join kita tadi itu, ya right, kalau nak kalau nak turut serta di dalam sesi ini tadi, so saya akan berikan link dia sekali lagi kelas. Alright, sila join eh. Sila join link ini tadi. Alright. And let's move on to the next questions. Class. Satu campur, dua campur, tiga kali kosong. Ingat kelas, kamu kali kosong tu berapa nak jawab dia? Okay. Okay. Alright. So ada yang jawab kosong, ada yang dapat tiga, ada yang dapat enam, okay? Ha, ada tak susahnya tak tahu lah jawapan dia ha, mana lah tahu, okay? Ada yang nak bagi jawapan begitu ke? Alright, so jadi kelas. Oh, eh ramai juga yang dapat tiga, okay kelas? Dan ramai juga yang sebelum ni kata kosong. So soalannya sekarang, apakah jawapan dia sebenarnya di sini? Alright. So, okay. So, kita ada dalam 70 peserta di sini. So, setakat ini yang memberikan jawapan dalam 50. So, jadi kelas. Saya akan lockkan kita punya voting ini tadi. Alright. Dan saya nak cuba ceritakan sebenarnya apakah jawapan dia tadi. Okay, kelas. So, kalau kita lihat di sini ya. Jawapan dia tadi, sebenarnya adalah berikut. Kelas. Kita selalu kena buat tanda yang darab dulu. Okay. Tiga kali kosong, dah kosong lah dia. Alright. So, jadi yang tinggalnya satu campur dua, tiga. So, jadi kepada kamu yang menjawab ini tadi ada sebanyak 44% di sini. Alright, so tahniah diucapkan. So kepada mereka yang jawab kosong itu tadi, tolong berhati-hati. Kalau tadi dia satu campur dua campur tiga lepas tu ada kurungan dan didarabkan dengan kosong, barulah dapat jawapan kosong tu tadi sebab kita selalu buat yang kurungan tadi kan, enam. So enam darab kosong, dapat kosong. So jadi kelas. Ha? Huh? dalam ujian kamu tu nanti pun kamu akan berjumpa banyak soalan-soalan yang macam ini. Bukanlah nak katakan soalan tu tricky, tapi kita kena pastikan prinsip kita, fundamental kita tu tadi betul. Alright. So thank you so much. Alright. So apa kata? Okay. Kita lihat jawapan yang betul tadi adalah nombor tiga. Okay. Ha. So pergi kepada soalan yang seterusnya kelas. Oh, buat Kelas. Ini. Apakah jawapan dia? So, kelas. Kosong kali satu, kali dua, kali tiga. Sampailah habis tu. Apa agaknya jawapan dia? You're right. Ada juga yang pening kepala memikirkan soalan ni. Alright. So, kelas. What is exactly jawapan kita tu tadi? Okay. Alright. So, kita ada dalam 40 peserta di sini yang jawab kuis kita ni. Setakat ini dalam 80% peratus yang jawab jawapan di satu, ada 3% Jawab jawapan di tiga. Okay. Ada yang merasakan kosong juga. Alright. So Dan ada juga 2% yang kata pening nak jawab soalan ini. Alright. So jadi kelas. Okay. Siapa? Siapa nak teka lagi ni? Alright. So mungkin kepada mereka yang tak sempat join. Okay. Boleh tolong join daripada slido itu tadi. So jadi kelas. Ini Link dia kepada mereka yang nak join tadi Alright So, class I am going to log this Dan kita lihat Apakah jawapan dia So, jadi class Memang betul lah Jawapan dia tadi satu Tapi persoalannya Kenapa? Ingat class Ini semua darab Okay So, tak kira lah apa yang you buat pun Ini dah memang kosong Lepas tu campurkan dengan Satu So, dapatlah satu. Itu cerita dia. Okay, kelas? So, that's how you answer these questions. Okay? So, jom kita pergi kepada sesi yang seterusnya. So, kelas. Ini quiz lah. So, quiz ini tadi. Soalan dia pun tak banyak. Okay. Soalan dia pun mudah sahaja. So, jadi apa yang kita akan buat dia berdasarkan kepada apa yang kamu dah belajar tadi ingat kelas apa-apa pun ha, yang kita nak buat ni tadi kita akan gunakan idea asas itu tadi yang ada darab dengan sekosong okey so nak tengoklah macam mana you boleh jawab tak soalan mudah itu tadi okey Yes, Kak Aziz, terima kasih kerana memberikan apa uh, link untuk mereka join Slido ini tadi. So jadi kelas uh, ni kita ada 36 peserta yang sudah pun join Slido ini tadi. Alright, so jom kita lihat siapakah pemenang bertuah kita hari ini nanti. Okay kelas, so please join, take your time, write down your name. So So kita ada dalam 70 peserta kelas. So sepatutnya ramai yang boleh join tadi. Alright. Uh, saya rasa saya punya keyboard ni ada masalah lah. Kadang-kadang kita type dia tak keluar pula. Alright. So, class. They are... Okay, we have around 58, 59. The number is climbing up. Okay, very good. So, silakan. Alright. So kita akan mulakan kuis dia tadi kelas. Cumanya saya nak ingatkan dia ada peraturan yang kamu perlu tahu dalam kuis yang simple ini tadi. Dia ada kaitannya dengan nombor yang kalau kita darabkan dengan kosong dan kita perlu tahu aturan ataupun peraturan apabila membuat sesuatu kiraan. Kalau ada kurungan, tolong berikan ha? tolong berikan keutamaan kepada si operasi kurungan itu tadi Lepas tu darab ataupun bahagi Okay, daripada kiri ke kanan. So, ada setengah yang kata kena buat bahagi lepas tu buat dengan yang darab. So, it is up to you. Okay, you give this priority first. All right? So, lepas tu diikuti oleh campur dengan tolak. All right? So, jadi kelas. Jom kita lihat quiz yang apa. Uh, saya rasa saya sediakan tiga soalan je kelas. All right. Dan uh, ada masa yang diberikan. Kelas ada masa dia lah. Tolong jawab dalam tempoh masa yang diberikan. Diberikan 10 saat sahaja. So, okay. kita start sekarang. Kelas. Satu kali dua campur tiga kali empat kali kosong berapa? Eh, eh. Lamanya dia fikir. Aduhai. Okay. So ada yang jawab kosong, ada yang rasa enam, ada yang rasa lima, ada yang rasa dua. So jadi kelas. Ha? Apakah jawapan kita tadi? So siapa yang betul? Jom kita semak. Kelas. Kita perlu buat tadi yang tanda darab kan? So maksudnya yang ini. Ada darab. Yang ini pun darab. Yang ini tadi dua. Dicampurkan tadi kosong. So jadi kelas kita dapat berapa? Kita akan dapat dua. So jadi inilah jawapan yang betul. So jadi siapa yang jawab dua itu tadi aa, betul lah apa yang kamu fikirkan. Okay. So siapa yang jawab kosong itu tadi sebab tertipu lah. Sebab nampak yang kosong ini tadi. So jadi kelas dalam matematik kamu punya SPM ni nanti pun so benda-benda yang kita rasakan remeh ini tadi nampak mudah tapi benda inilah yang akan buat kamu nanti terbabas di dalam ujian alright so kita pergi kepada yang seterusnya so jadi kelas So di sini tadi kalau kita lihat Muyas dia jawab dalam tempoh ah. Sembilan saat, alright. So not bad, alright. So kita pergi kepada soalan seterusnya. Okay, kelas. So itu tadi ya jawapan dia. So now let's move on to the next questions. So kelas, apakah jawapan kita di sini? Alright. So, ada yang jawab 38, 35, 8, 19 tapi jawapan dia sebenarnya apa? So, jadi kelas. Jom kita semak. Sekali lagi, kalau kita lihat ini semua darat ini semua darat ini ada tanda campur. So, 1 kali 2 kali 3 kita tahu dia 6. Kan? Yang ini tadi dah kosong. Mestilah jawapan dia 6. So, jadi kelas itulah cerita dia. Okey kelas. So jadi tahniah diucapkan kepada mereka yang dapat jawapan betul itu tadi. Okey kelas. So Let's see kali ini siapa yang betul. Tu dia. Nampak? Ui, dalam dua saat je dia jawab. Okay. So, not bad. Alright. So, this is your answer. Very good. So class. Let's see. Let's see soalan yang ini pula. Negatif 10 campur 4, negatif 9 campur 4, negatif 8 campur 4, negatif 7 campur 4 dan semua-semua-semua tu tadi. Kan? Ah, didarab Apa kita dapat? Kelas. Tiba-tiba dia rasakan soalan ini menjadi susah. <tapi, Tapi kenapa? Mestilah ada sebab dia kan. Sebab ni, kita bila lihat benda ni, wow, panjang pula cerita dia. Tetapi kelas, kalau kamu perhatikan, right, apa yang kita boleh perhatikan tadi, kita boleh perhatikan bahawa ini, apa pun yang diberikan di sini tadi kelas, dia ada sambungan tadi, kurungan-kurungan dia yang kita tak tulis kan. Negatif 6 campur 4, lepas tu didarabkan dengan negatif 5 campur 4, lepas tu didarabkan dengan negatif 4 campur 4, lepas tu ini yang kita dapat tadi. Betul? Cuba lihat yang ini tadi kelas. Ini tadi adalah bersamaan dengan kosong. So apa-apa nombor yang kalau kita kalikan dengan kosong mestilah kosong. You see that? So jadi siapa yang jawab kosong itu tadi memang itulah cerita dia. Sebab ini kita dah tahu kelas ini negatif 4, ha negatif 5, ha negatif 4, negatif 3. Lepas tu dia akan ada negatif 2, lepas tu ada negatif 1, lepas tu akan ada kosong. Nampak tak kosong ini yang datang ni ni tadi. Lepas tu diikuti dengan 1 and then dua and then tiga ha ah, so adanya kosong ini tadi dia sebenarnya kita dah tahu jawapan itu tadi semuanya kosong alright so itu cerita dia okey class. let's see okey so we know that is the answer so kita ucapkan tahniah kepada Amir. So Amir, Nanti at the end of this session sini nanti. Uh, berikan saya you punya email ke, nombor WhatsApp ke. Uh, Boleh lah. Eh? Pihak CMN ni nanti dia bagilah hadiah apa-apa ke. Alright. So, thank you. Thank you so much, class, for joining this session study. So, itu uh, serba sedikit soalan yang ringkas. Okay, class. So, soalan seterusnya, class. Alright. Soalan seterusnya, berapa ramai kamu di sini yang pernah menggunakan Desmos di dalam matematik? <laughs> Alright. Ah. Pernah lihat tapi tak pernah guna. Okey. Alright. Okay. Right. Okey. So jadi kelas sesi hari ini kelas, okey, kita secara tak langsung akan gunakan Desmos juga nanti. Alright. So apakah Desmos itu? Kita akan lihat dan macam mana Desmos ini nanti dia akan membantu kamu pun kamu boleh lihat nanti. Alright. So memang banyaklah ha. Memang banyak yang sebenarnya tak pernah dengar pun nama Desmos ini. Okay, but do not worry class. Alright, we have a lot of time and then I will definitely share with you pasal Desmos ini nanti. So jadi class, kalau kita lihat di sini seterusnya. Alright. <coughs> Dalam matematik ini tadi, apakah topik yang menjadi kegemaran kamu? Anyone? Asas nombor, ada yang percukaian. Okey, bagus. Asas nombor integer and then uh, persamaan linear, ada yang algebra, ada yang bulatan. Dia tak ada pun ada. Amboi. Ah, oh, maksudnya dia memang menyampah. Benci. Tak suka suka getik meluat ha? Ya, dengan matematik okey so tambah tolak jadi suka ya okey matematik pengguna sudut graf kod oh graf ya okey alright serakan matrix entahlah nah itu pun pula boleh jadi dia punya ni alright so graf Tambah tolak je mampu. Eh, koma ni dah diberikan scientific calculator pun. Ada yang menyampah dengan matematik. Yeah. Is, is, is. Right? So, macam-macam lah. Macam-macam alasan dia kalau kita lihat di sini. So, it is okay. Alright? It is completely okay. Alright? Uh, now, I'm going to lock. Ada tak siapa-siapa yang nak bagi komen lagi? Saya akan lockkan dalam masa 5 four, three, two, one. Okay, so fine. So class, terima kasih. Ha? Terima kasih kepada mereka yang join sesi itu tadi. So at least saya tahulah ha? apa perasaan kamu terhadap matematik. Ha? Kalau diberikan soalan yang asas tu tadi, how you think, how you respond, alright. Dan hari ini kelas, okay. Saya sebenarnya bercadang nak buat soalan matematik modeling kelas ini topik tingkatan 5 kelas topik yang paling terakhir sekali right matematik modeling ini dia adalah satu topik sebenarnya yang sangat menarik tapi di dalam menariknya topik ini tadi inilah satu-satunya topik yang sangat special sebab you kena kata orang tu Uh, tak boleh ada pemikiran yang sempit yang mana you rasakan oh kalau matrix kan dia akan bagi yang formula-formula matrix tu kita tahu kita boleh apply senang yang modeling ini tadi topik dia sangat luas kelas okey modeling eh modeling ini tadi dia boleh tanya dalam kuadratik uh, modeling ini tadi mungkin juga dia boleh tanya dalam poligon Ha, modeling ini juga tadi mungkin dia boleh tanya dalam asas nombor. Modeling ini juga mungkin dalam percukaian. Modeling ini juga mungkin dalam trigonometri. Modeling ini juga mungkin dalam serakan. Modeling ini juga boleh ditanya dalam ketaksamaan. Modeling ini pendek cerita kelas. Apa yang you belajar di tingkatan 1, 2, 3, 4, 5. Topik last kali modeling ni tadi. Modeling ni dia boleh wujud dalam semua apa yang you dah belajar tadi. So, jadi kalau jurasekkan uh, aku ni menyampahlah dengan garis lurus. Ha jangan cakap macam tu dik. Ha? Sebab modeling ini silap hari bulan dia boleh tanya you dalam dalam soalan-soalan uh, yang ada kaitannya dengan garis lurus. Tapi hari ini apa yang kita nak buat? Kita nak jawab soalan modeling itu tadi berdasarkan kepada ha yang ini kelas. Siapa boleh bagi tahu saya kelas? Ini sebenarnya mainan lah kan. Ha, ini. Okay. Ini sebenarnya adalah pagar. Okay, kelas. Ini sebenarnya adalah pagar. Dan pagar ini pula tadi kelas. So, apa yang kita nak buat. Tak kira lah berapa panjang pagar yang kamu nak gunakan. Pagar ini tadi. Okay, kita kalaulah tadi siapa yang dekat sini berhasarat. Nak bela lembu ke ada ke siapa-siapa dekat sini yang pelajar dia kan ada ibu bapa dia saudara mara dia kenalan dia dia usahawan penternak binatang ha? tak kira lah dia ternak lembu ke ha? dia ternak kambing ke okey dulu nak ternak kambing se ah itulah saya dulu nak ternak lintah ha ah, tapi tak kesampaian alright so jadi kelas ini cerita dia cerita dia kita sekarang kelas tak kira lah pagar ni berapa panjang pun eh tapi ni soalan modeling eh Aha, tak adalah apa nanti you kata ada ke soalan dia macam tu eh ada dia boleh tanya alright so soalan modeling dia kita bagi satu senario kita akan bagi satu case so jadi di sini kelas katakanlah saya nak ternak dinosaur Eh, uh, kita boleh ternak lembu. Okay. Uh, tapi mungkin lembu tu kamu namakan dia dinosaur. Alright. So, kamu nak ternak dinosaur dan kamu ada panjang pagar yang tertentu kamu perlukan dan apa yang kita buat, kita bentukkan dia seperti berikut. Okay, kelas. So, ini yang saya buat. So, nampak? So, ini yang kita dapat kelas. Alright. So pagar itu tadi kita dah bentukkan dia begini so supaya kita boleh ternaklah binatang-binatang di dalam itu tadi. Soalan dia apa kelas? Kelas. Soalan dia mudah saja. Tak kiralah apa pun panjang pagar yang kamu gunakan. Apakah keluasan maksimum yang kamu boleh bentukkan daripada panjang yang kamu pilihkan itu tadi kelas. Kelas. Soalan ini jangan you rasa pelik tau. Tapi itulah soalan modeling. Kan? So jadi soalannya sekarang tak kiralah berapa panjang yang ini pagar yang kamu nak gunakan apakah keluasan maksimum yang kamu boleh dapat kalau kamu bentukkan kandang yang mempunyai empat sisi tadi. Mungkin ada yang nak buat kandang segitiga ke, kandang pentagon ke, pandang hexagon ke, apa ke bentuk yang kamu nak. Ini up to you. But dalam kes ini, kita nak bentuk kandang ha, ni yang berbentuk empat sisi itu tadi. So, apakah luas maksimum yang boleh kamu perolehi? So, jadi kelas macam mana kita nak jawab? Kan? Sebab panjang itu tadi boleh jadi apa-apa pun. Betul? Dia boleh jadi apa-apa pun. Alright. So agaknya lah boleh tak kita cari luas maksimum kandang itu tadi? Alright. So persoalannya seterusnya nanti ada yang pelajar tanya, "Eh, panjang ini sebenarnya berapa?" Panjang dia boleh jadi macam-macam lah. You nak panjang dia 40 pun, you gunalah. Kalau 40 tadi, apa luas maksimum yang you boleh buat? Kandang yang memberikan luas maksimum berapa? Ada setengah pelajar, dia kata saya nak gunakan pagar se sepanjang 100 meter. So, gunalah. Gunalah. Tak kiralah. Apa nilai yang kamu nak pun. Soalan dia, apakah luas maksimum yang kita boleh dapat? So, jadi sekarang kelas, nak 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 dia jawab soalan itu tadi okey inilah cerita dia okey kelas so untuk pengetahuan kamu semua kelas okey sesi ini tadi sebenarnya ditaja oleh Cyber Jaya University Cyber Jaya alright Cyber Jaya College alright dan kita sekarang ini sedang menggunakan platform CMN Academy alright So, jadi kepada pelajar-pelajar yang kalau nak tahu kan CMN tu apa nanti boleh kita akan berikan link dan pelajar-pelajar boleh lihat dan juga boleh dapatkan beberapa maklumat daripada page CMN itu tadi. So dia ada beberapa banyak apa, seberapa banyak info-info yang menarik pasal pendidikan. Okey, ataupun mungkin ada pelajar yang nak dapatkan dia punya modul-modul itu nanti. So, dia ada beberapa tenaga pengajar di sini yang memang sudah ada modul dia yang you boleh dapatkan dan semuanya menarik. Okey, kelas? Dan, dan dan ke? Yes, boleh. Boleh berikan grup juga. Link grup, okey. Kita ada grup-grup telegram khususnya kepada pelajar tingkatan 4 dan 5. Alright, so kamu nanti boleh masuk dalam grup telegram itu nanti dan lihat dari masa ke semasa okay, apa-apa program yang kami akan adakan nanti. Okay. So selalunya memang kita akan berikan maklumat di sana. So jadi kelas, ini cerita kita kelas. Kita nak buat satu kandang tu tadi yang mana ada panjang dan lebarnya, kita ada parameter dan kita boleh ada luasnya tersendiri. So jadi kelas. Soalan. Apa soalan dia? Soalannya di sini adalah ya. Ada yang angkat tangan ke tadi? Ada yang nak tanya apa-apa ke? Alright. So boleh ya, boleh tanya soalan tak ada masalah. Alright dan Kak Aziz kita pun dekat bahagian chat tadi dia dah berikan grup-grup eh, Telegram untuk apa? Pelajar-pelajar join nanti. Okey, silakan. Alright ya, dan eh uh, kepada yang join di sana dan apa-apa sesi yang kita buat sekarang ni semua gambar-gambar semua sesi-sesi gambar pada hari ini nanti kita akan sharekan dalam grup telegram tersebut Alright. So jadi kepada mereka yang nak dapatkan gambar-gambar ini ataupun nak dapatkan sedikit nota-nota apa yang kita salin ini tadi bolehlah ke kumpulan tersebut okay. So jadi kelas ini yang kita nak buat kita nak buat kandang ini tadi Alright. soalannya sekarang Soalannya sekarang daripada kandang ini tadi kelas kita berminat dengan perimeter betul? Ha? kita berminat dengan perimeter. So now what can we do into uh, to to find ya, yeah? to determine what should be the perimeter. Perimeter tadi kelas mestilah panjang yang ini campur yang ini campur ini campur ini. Mesti dia akan menjadi 2x campurkan dengan 2y. Itulah kita punya perimeter. Kalau nak cari luas dia pula, mestilah panjang kali lebar. Ha? Ha, ni kelas, X darabkan dengan Y. So maksudnya saya tahulah luas saya tadi adalah X, Y, meter kuasa 2. Tapi soalan dia apa? Soalan dia, perimeter kamu tu tadi kelas boleh jadi apa-apa pun dalam dunia ni. Ada yang guna pagar sepanjang 16 meter, ada yang guna 20 meter, ada yang 24 meter. Macam saya katakan tadi, ada yang kalau nak 200 meter pun kalau kamu nak gunakan, gunakanlah. Tapi soalannya, setiap kali panjang-panjang meter ini tadi, perimeter pagar-pagar ini kita gunakan, apakah luas maksimum yang akan kita perolehi? Ah, ni yang kita nak jawab ni. Ini yang kita nak fikirkan sekarang. So, jadi kelas, apa kata kita cuba bina satu jadual. okay. Kita bina jadual dan kita nak tahulah apakah luas yang boleh kita perolehi. So, jadi kelas di sini, okay, kita gunakan 16 meter. Macam saya katakan tadi kelas, kamu boleh gunakan apa jua perimeter yang kamu nak tadi. Okay. So, jadi di sini kelas, okay, apa yang ada, kalaulah panjangnya tadi satu, Okay. So apakah panjang dia di sini tadi? Ingat kelas. All right? Ingat di sini bahawa perimeter dia tadi mesti kena sama dengan 16. So jadi apa yang kita buat kelas? Ha? 16. Kita tolak satu, kita tolak satu. Maksudnya dah tolakkan dengan dua, kita dapat 14. So jadi 14 ini pula kelas, kita perlu bahagikan dengan dua. So maksudnya ini tujuh. Ini tujuh supaya perimeter semua ini tadi bersamaan dengan 16. So, jadi kalau ini panjangnya satu, lebarnya tadi kita boleh tuliskan dia sebagai tujuh. So, satu kali tujuh, jawapan dia tujuh. Itu cerita dia. So, kalau tadi sekarang kita letak yang ini tadi dua. Apa maksudnya kelas? 16 itu tadi kelas, tolakkan dengan dua, tolakkan dengan dua, maksudnya tolakkan dengan empat, kita dapat dua 12. So apa yang berlaku seterusnya 12 ini tadi kita bahagi 2 Kita dapat 6 So yang ini akan jadi 6 So 2 kali 6 dapat 12 Misi kita Nak cari luas yang Paling besar Luas yang paling Maximum okay. So itu yang kita nak buat Kelas right. So soalannya sekarang kalau tadi ini 3, 4, 5, 6 semua ni tadi lah. Right? So, apakah luas-luas yang boleh kita dapati? So, kalau kita lihat di sini kelas, kita dah nampak pattern. Kalau ini 1, ini 7. Kalau ini 2, ini 6. Kalau ini 3, ini akan jadi 5. Kalau ini 4, ini akan jadi berapa kelas? 4. Nampak? Nombor ni menurun kelas. 7, 6, 5, 4. Yang ini 3, yang ini 2, yang ini 1. So, maksudnya yang ini tak perlulah. Okay. Nanti ada yang tanya pula, eh kenapa yang itu tak perlu pula? Eh mestilah sayang. Oi, oh, ini ha. Kalau dah had ni panjang dia 8, yang ini 8, ini kamu nak berapa? Tak wujud lah sebab 8 campur 8 dah 16. So mana mungkin kita nak membentukkan sangkar itu tadi. Okay. So itu berita dia di sini. So jadi 3 kali 5 dapatlah 15. 4 dengan 4 tadi eh, 16. 5, 3, 15. 5, 3, 15. Enam dua dapat dua belas, tujuh satu dapat tujuh. Nampak tak kelas? Di sini kita boleh kata apa? Luas yang paling besar kita boleh dapat tadi yang ini. Kelas? Inilah luas yang paling maksimum. Tetapi kelas, lecehlah itu baru enam belas. Habis kalau kawan kamu nak minta dua puluh dia dapat jawapan lain kalau yang minta perimeter scan scan dapat jawapan maksimum dia yang lain dalam mathematical modelling ini tadi kita sebenarnya nak cari apa kita nak cari satu rumus yang boleh mewakili perimeter tak kiralah apa pun yang kamu nak tadi so jadi kelas model itu yang kita nak cari sekarang ni apakah rumus dia kalau kamu tahu dah P dia sekian-sekian, kamu carilah rumus dia, kamu bentukkan rumus itu tadi, masukkan nilai parameter itu tadi ke dalam persamaan itu nanti, terus kamu boleh dapat jawapan yang paling besar luas dia itu tadi. So di sini, matematik modeling ini tadi sebenarnya dia nak kamu belajar menghasilkan satu persamaan yang boleh mewakili cerita kandang kita tu tadi. So jadi kelas. So sebelum ini, sebelum ini kita selalu diberikan rumus. Kita guna rumus. Kan? Tapi matematik modeling ni dia terbalik. Dia bagi maklumat berdasarkan maklumat itu tadi kita yang kena cipta rumus yang boleh mewakili kes kita itu tadi. Ha, itu sebabnya topik ini bukan saja menarik tetapi mencabar. So tadi saya ada tanya, ada tak kita guna Dasmos tadi di sini? Siapa yang pernah gunakan Dasmos? So ada yang kata pernah guna, ada yang kata tak pernah guna. So jadi kelas, apa kata? Kita lihat apakah itu Dasmos. So jadi kelas, jom kita masuklah ke dalam Dasmos. So inilah Dasmos kelas. Alright. So jadi kepada koma yang tak pernah guna Dasmos ini tadi, benda ini kita boleh dapatkan mudah sahaja daripada daripada kita punya Google ni tadi tekan sahaja D E S M O S Desmos. So jadi kelas bila kamu tekan Desmos, okay. Ah ha, ni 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 beautiful free matematik free je bang. Alright. So dekat sinilah tadi yang saya selalu gunakan math tool ini tadi masuklah tak kira lah apa pun yang nak kamu guna di sini. Okey. So jadi itu serba sedikit Macam mana bagaimana kamu boleh gunakan Dasmos So jadi kelas Sekarang ini Kita nak buatlah dia punya jadual okay. Jadual dia tadi yang mana? Ha? Jadual ini tadi Yang mana tadi kelas? Sekejap ya Saya nak pastikan saya share my screen keseluruhan tu So jadual tadi yang ini Kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Okay So itu katakan kita ambil panjang sebab sekarang saya nak plot graf kelas. Saya hendak plot graf yang mana graf yang saya nak plot itu tadi adalah yang ni tadi luas melawan panjang kita tadi. Okey dan kita nak lihat apakah apakah graf yang akan kita perolehi. So jadi kelas jom kita masuk ke dalam Desmos. Ini tadi satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh kelas. Okay, dan kita tahu luas ini tadi uh, satu dengan tujuh tadi kita dapat tujuh. Lepas tu dua dengan enam, dua belas. So, Semua-semua. Ha? Yang ini tadi kita masukkan tujuh, dua belas, lima belas, enam belas. Okay. And then balik kepada lima belas, balik kepada dua belas dan balik kepada tujuh. So jadi kelas inilah rupa bentuk graf yang kita akan dapat. Okay. So jadi saya nak tukarkan dia sedikit kelas. Saya nak tukarkan dia kepada bentuk yang tanda ini tadi. Dan kita nak sambungkan titik-titik ini tadi. So saya akan adjust saya punya paksi ini sekejap. Okay. So ini kita letak kosong. Yang ini tadi kita boleh letaklah dia dekat 10 ke. Alright, class? So, ini tadi saya ambil quadrant yang gini saja, So, jadi class. Alright? So, kita nak lihat apakah rupa bentuk yang kita akan dapat dan saya akan buat satu regression di sini. So, jadi class saya punya Y1 Ini sebab saya nak plot dia punya graf lah, class. Okay? Itu je. So, jadi EX1 uh, kuasa 2 dicampurkan dengan BX1 dan dicampurkan dengan C. So, jadi kelas ini yang saya dapat dan Sekejap ya kelas, saya nak bagi dia punya limit sekejap So jadi kelas ini. Ini gambar rajah yang kita perolehi. So jadi kelas apa yang saya nak buat? Saya nak screenshot benda ni tadi. Okey, so lepas itu saya akan masukkan ke dalam kita punya OneNote. Alright. So <tuh> So saya ambil balik gambar rajah yang ini. So jadi kelas di sini ini yang akan kita perolehi. Alright. So gambar raja ini tadi okey dia menceritakan okey terhadap kita punya situasi ini tadi. Luas maksimum yang kita dapat tu tadi iaitu 16 luas ini tadi terjadi apabila panjang kita itu tadi adalah 4. Nampak tak kelas? So, maksud dia apa di sini? Maksudnya di sini, luas kita itu tadi kelas, okay, dia seperti berikut. Kalau tadi ini 4, ini 4, so inilah luas yang maksimum kita akan dapat iaitu 16 meter square. So, jadi kelas ini kita padamkan. Alright. So itu cerita dia. Okay. So itu kalau tadi 16 kelas. Soalannya sekarang. Soalannya sekarang. Kalau kamu beralih kepada 20. Proses dia sama kelas. Ha? Proses dia sama sahaja. So kalaulah tadi ha, kita ada yang 20 ini. Macam mana kita nak jawab. So apa yang kita buat? Ni. Ni. Kalau ini satu, ini satu. Okay. Kita nak dua puluh kan? So dua puluh tolakkan dengan dua. Sebab ini satu, ini satu dah jadi dua. Kita dapat lapan belas. So lapan belas ini tadi kita bahagilah dengan dua. Kita dapat sembi. Dapat sembilan. So campurkan semua ini tadi. Perimeter dia dua puluh. So jadi kelas. Ini akan jadi sembilan. Seperti mana yang kamu buat sebelum ini tadi kelas? Kamu dah tahu ini akan jadi lapan. Ini akan jadi tujuh ini enam, ini lima, ini empat, ini tiga, ini dua, ini satu. So, jadi yang ini kita tak perlukan. Kepada yang tanya, kenapa kita tak perlukan? Sebab kalau dah ini sepuluh, ini sepuluh, campur ini saja dah dua puluh. Mana kamu boleh cari dia punya lebar semua tu tadi? Tak boleh lah kan? Ha, so, jadi ini kisah dia. Ini cerita dia bagaimana ha, pagar itu tadi kita boleh bentu kan kalau panjangnya kita tukar lebar dia pun mestilah kita kena tukarkan juga tapi yang pentingnya semua ini tadi akan memberikan perimeter dia 20. So jadi luas dia tadi 9. Ini 16. Ini 21. Ini 24, ini 25, ini 24, ini 21, ini 16, ini 9. Kelas kalau saya nak lukiskan ni ni luas lawanlah dengan panjang dia tu tadi kita tahu seperti tadi kita akan dapat graf yang begini betul so jadi soalannya sekarang graf itu macam mana rupa dia baliklah kepada si Mamat Dasmos itu tadi so sekarang ini kalau kita lihat di sini kita ada sampai 9 so maksudnya kelas bukan saja 7 Okay. So kita kena tambah lagi 8 dan juga 9. So jadi apakah luas-luas dia itu tadi kalau kita lihat 9, 16, 21, 24. Nampak? So 9, 16, 21, 24 rasanya ada 25. Lepas tu dia ulang balik. Dia ulang 24, 21, 24. 16 dan 6. So jadi kelas ini yang kita perolehi. Ingat dah, panjang dengan luas ni tadi saya plotkan, itu yang kita perolehi. So jadi apakah rupa bentuk graf kita itu tadi kelas? Rupa bentuk graf kita tadi yang inilah. Inilah cerita dia. Cumanya kalau saya tengok ni balik dia sepatutnya 9 bukan 6. Maaf. Aha, 9 kelas. Kita tersilap plot eh. So, ah itu cerita dia. So jadi ini kita akan betulkan sedikit. So itu cerita dia dan graf ini pula ah kita buat begini lah. Okey dan titik dia tu tadi kita tukar warna pula letak hitam ke so jadi kelas inilah rupa bentuk graf kita tadi Okey. so sekarang ini kelas saya copy dulu right supaya kita boleh pindah masukkan dalam kita punya one note so kelas ini cerita dia so jadi graf yang kita akan perolehi adalah graf berikut dan kalau kita lihat graf ini tadi kelas apa yang kita akan nampak luas kawasan maksimum tadi berlaku di sini nampak tak kelas ni apabila yang ini tadi 5 kan kalau panjang dia 5 lebar dia pun 5 so dari sanalah kita akan dapat luas maksimum tadi so jadi kelas luas maksimum ini okey dalam kes yang ini ini okey 5 meter ini pun 5 meter so luas maksimum kita tadi 25 meter kuasa 2 so apa bezanya dengan yang kat sebelah ni tadi kelas ya beza dia apa beza dia tadi perimeter ini 16 luas maksimum dia 16 perimeter dia di sini 20 luas maksimum yang kita dapat 25 soalan kalau perimeter sekarang sudah menjadi 24 apakah luas maksimum yang kita boleh dapat ha itu yang kita nak kira kelas cerita dia balik-balik kita ulang benda yang sama kelas nampak tak ni kalau ini satu ini satu ha So jadi kita ada 24 yang ada tolakkan dengan 2 kita tolak yang ini tadi dapatlah 22. Jadi kelas 22 tu pula bahagi 2 dapatlah 11 di sini. So panjangnya 1, lebar dia 11, luas dia 11. So yang ini tadi dia akan jadi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 3, 2, 1 So yang ini Takkan wujud lagi dah Alright. So alasan dia sama seperti apa yang kita dah lihat sebelum itu tadi So jadi kelas Ini luas dia berapa? 20 27 32 35 36 35 32 27 20 Dan 11 So of course dalam ujian tu nanti dia akan suruh lah kamu lukiskan tadi kan. Tapi saya tak guna kertas graf sebab kita nak jimatkan masa. Itu sebabnya kita gunakan dasmos sahaja. So jadi apa beza dia tadi? Ini all the way sampai 11. So jadi kelas kita betulkan sedikit di sini. Kita kena tambahkan lagi. Alright. Ini tadi okay, bukan saja 9 tapi 10 dan juga 11. So, jadi luas yang ini tadi kita tahu dia sebelas. Eh, Lepas tu jadi apa? Dua puluh, dua tujuh, tiga dua. So jadi kelas. Yang ini dua ha? puluh. Lepas tu dua tujuh. Saya pun dah lupa dah kena tengok balik. Okay. Tiga dua, tiga lima. So jadi kelas. Itu yang kita akan dapat. Alright. So ini kita tukarkan balik. So 35 32 27, 20 dan 11. So jadi kelas perhatikan ini yang kita akan dapat. So jadi di sini kelas, okey, saya perlu tukarkan balik. 12. Um, so jadi kelas. Alright. So kita ambil gambar rajah macam gini. Alright. So kita copykan dia. Pindah pergi sini. Kita pastekan dia. So kelas. This is our answer. Ha huh? dia tak boleh copy Ha ah, tu dia so jadi kelas Kalau kita lihat okey kalau kita lihat ini jawapan yang kita perolehi dan apakah rupa bentuk kandang kita itu tadi. So, jom. Jom kita lihat apakah jawapan kita tadi. So, jadi kelas. Dapatnya maksimum kalau ini tadi 6. Dan kalau yang itu tadi 6, ini kita akan dapat berapa? Ini kita dapat 36. So, jadi ini luas yang maksimum. So, jadi kelas, soalan dia sekarang. Kalaulah kamu boleh pilih perimeter-perimeter yang lain tadi. Okay? So dalam kes ini 6 meter, ini 6 meter. So jadi luas maksimum kita tadi adalah 36. So ini yang kita dapat. Tetapi kita perlu murnikan kaedah yang kita gunakan di sini. Sebab P daripada 16, P daripada 20, P daripada 24 yang pastinya kita akan dapat pattern-pattern pattern ini tadi. Soalannya sekarang, okey kelas, soalannya sekarang adalah kalau kalau tadi kita nak jawab soalan ini tadi dengan memberikan parameter umum, katakan parameter dia P. Kelas, kalau parameter dia P sahaja macam mana? macam mana kita boleh tentukan luas maksimum yang akan kita perolehi okey so itu yang kita nak cari sekarang kita nak cari rumus kalau kita tahu p kita ada nak cari luas area dia tu tadi kita masukkan dalam rumus sekian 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 terus kita dah boleh dapat luas dia itu tadi maksimum so jadi kelas soalan saya Apakah rumusnya itu tadi? Apakah rumus yang kita boleh kaitkan dengan mana-mana perimeter dan kita masukkan dalam rumus itu tadi terus kita boleh dapat luas yang maksimum. So, saya ada satu soalan lagi. Berapa ramai di sini? yang merasakan nak cari formula itu tadi agak payah, agak susah. So siapa siapa rasa? Kalau rasa senang boleh tulis senang, kalau pun you rasa susah you boleh tulis susah ataupun kalau you rasakan dia bukan senang, bukan susah sebab you faham tapi you tak tahu nak mulakan dia itu di mana. So jadi kelas, apa pendapat kamu? Masya-Allah agak susah. Mm -mm. Dia dekat tengah-tengah. Ha maksudnya dia tak susah, dia tak senang. Ha itu komen daripada Norman. Okay, So Laila tu dia kata senang, senang. Ha dia ada yang kata 50-50, ada yang akan rasa senang. So soalannya sekarang. Soalannya sekarang adalah apakah aha apakah rumus dia itu tadi yang boleh mewakili kandang kita tadi so jadi kelas jom kita lihat macam mana macam mana kita boleh jawab soalan itu tadi kelas ingat kita ada satu kandang itu tadi kelas nah ya, kita ada satu kandang itu tadi ini perimeter dia kelas perimeter dia boleh jadi apa-apa pun ha? kalau had ni tadi x had ni tadi y perimeter dia boleh jadi apa-apa pun tetapi untuk mendapatkan luas maksimum kelas luas maksimum tadi kelas ni cuba lihat apakah ciri-ciri yang akan memberikan luas maksimum tadi tu kelas cuba you lihat cuba lihat ciri-ciri kandang itu tadi yang memberikan kita luas maksimum siapa boleh bagi tahu saya apakah sebenarnya rupa bentuk yang ini tadi kelas rupa bentuk kandang yang kamu nampak tu tadi yang memberikan luas maksimum apakah nama yang sesuai untuk apa Uh, poligon yang you nampak di sini tadi. Siapa? Siapa nak teka? Apakah nama rupa bentuk yang ini, yang special ini tadi? Segi empat sama sisi. Betul. Kelas. Itu cerita dia. Ini ini adalah segi empat sama sisi. So jadi kamu dah boleh murnikan kamu punya kamu punya model itu tadi daripada nak buat satu-satu yang ini tadi. Ini kita buat untuk apa? Untuk kita nak lihat pola dia, untuk kita nak lihat pattern dia, untuk kita nak dapatkan sequence dia tu tadi. Apa yang sebenarnya akan memberikan kita luas paling besar itu tadi. So jadi kelas you sudah tahu itu tadi mesti mestilah nak dapatkan luas maksimum itu tadi kelas, kita dah tahu luas maksimum ini tadi hanya akan diberikan sekiranya okay, hanya diberikan kalau kita dapat membentuk membentuk apa? membentuk ni segi empat sama sisi itu tadi. So maksudnya apa di sini? Maksudnya di sini tadi perimeter kita ni. Perimeter kita yang kita kata P tu tadi dan P ini pula tadi kelas asalnya tadi daripada x campur x dapat 2x, y campur y tadi dapat 2y. Kan? Tapi di dalam kes kita sekarang ini daripada Pemerhatian kita yang sebelum-sebelum itu tadi kita tahu yang kita dah labelkan mamat ini tadi sebagai x dan y. So, jadi kelas ini kita dah labelkan dia x, ini kita dah labelkan dia y. Tetapi apa yang menariknya di sini, di sini kelas x kita tadi bersamaan dengan y. Maksudnya apa pula? Maksudnya lagi adalah seperti berikut. Kita punya kandang itu tadi kelas, dia kita boleh tuliskan dalam bentuk berikut. Okey. Maksudnya perimeter kita tu tadi, kita boleh kata ini semua x, x x x x ataupun kita boleh kata kandang itu tadi panjang sisi dia semuanya y y y dan apa yang berlaku di sini? Ini perimeter dia tadi. Perimeter dia tadi berapa kelas? Perimeter kita bagi tadi P. Itu cerita dia, perimeter dia. Soalannya sekarang, apakah perimeter dia di sini? Kalau kita ikutkan yang gini tadi, perimeter dia tadi adalah 4X. Itu cerita dia. Nah, yang ini pula kalau kita dah tahu semua sisi itu tadi adalah y. So perimeter kita ni tadi, ah yang p kita ni tadi adalah yyy. Y, y. So dia jadi 4y. Itu cerita dia. Dan di sini kelas kita kalau nak tahu apakah panjang sisi setiap satu ini tadi, so x ini kita tuliskan dia supaya menjadi p yang kita perlu bahagikan dengan 4 ataupun kalau kamu jadikan y tadi di sini sebagai perkara rumus dia akan jadi p yang perlu kita bahagikan dengan 4. So apa yang berlaku seterusnya seterusnya di sini kelas. Ini dah jadi apa? p per 4. Ini dah jadi p per 4. So luas kita berapa? luas maksimum kita tadi kelas diberikan oleh formula L tadi P per 4 kalikan dengan P per 4. Apa yang kamu dapat? Kamu dapatlah P kuasa 2 per 16. Ha, ah, itu cerita dia. Nanti ada yang akan tanya pula. Eh, betul, betul ke ini dia punya formula? So, kalau kita tak percaya, apa kata kita check balik? Apa kata kita semak balik? Apa yang kita nak semak? Kita semak baliklah apa yang kita dah kira sebelum ini tadi. Ha, apa yang kita kira sebelum ini tadi? Ini yang kita kira. Kita punyalah susah payah buat setiap satu tu tadi. Tapi, bila kita jadikan perimeter itu tadi dalam nilai yang umum, so inilah luas dia tadi untuk dapatkan maksimum tadi. So betul ke tak jom kita semak. Dan kamu tahu untuk kita punya case yang ini tadi kelas. Alright. So kita pergi balik kat sini. Ini tadi kelas. Ha, perimeter dia berapa? Perimeter dia 16 kelas. Perimeter dia 16 dan apa yang kita kata tadi? Rumus yang kita berjaya cipta ataupun kita hasilkan untuk menentukan luas maksimum itu tadi diberikan oleh L P kuasa 2 perkan dengan 16. Soalannya, kalau perimeter kita tadi 16, so ini jadi apa? 16 kalikan 16 bahagikan dengan 16, kita dapat berapa? Kita dapat 16. So jadi kelas, memang memang betul lah itu yang kita buat dan bukan itu sahaja kalau kita lihat model kita ini tadi dia kata apa yang kita akan dapat maksimum itu tadi apabila panjang sisi dia tadi adalah P per 4 eh betul ke now nah, kelas ini kita tahu tadi apa 16 kan perimeter dia tadi ni P bahagi 4 16 bahagi 4 kita dapat berapa kita dapat empat. Ah, ha, memang itulah cerita dia tadi. So, dah betul. So, nak meyakinkan lagi, kenalah tengok yang model kita lagi satu tu tadi. Sekali lagi, gunakan. Gunakan apa? Gunakan model rumus yang kamu dah cipta tadi. Nak dapatkan luas maksimum adalah P kuasa 2 per 16. P kita berapa? 20. So ini 20 kalikan dengan 20 per kan dengan 16. So jadi ini kelas adalah 20 per 4 kalikan dengan 20 per 4 sebab 16 tadi adalah 4 kali 4. So jadi cancel cancel 5. Cancel cancel 5. Memang kita dapat 25. So memang betul lah kelas. Itu luas maksimum dia. Dan memang kalau kita lihat di sini 20 kita bahagikan dengan 4 tadi, ingat. P per 4, itu panjang sisi-sisi yang kita nak tadi. So, ini 5. Kan dah dapat? Itu cerita dia. ah tu dia kelas. ah ha? macam mana kita nak dapatkan model kita itu tadi. So, jadi kelas. Kelas inilah cerita dia. Tapi tak habis dekat sana. Ha? Sebab apa? Model ini pula nanti, dia akan bagi tahu kalaulah kita nak plot graf kita tadi. So, jadi kelas ini. Graf yang kita plot tadi. okey, ini panjang. Panjang. Ini tadi luas. Ha? Kita tahu apa? Apa yang kita tahu? Kita tahu ini yang kita akan dapat tadi. Eh, kenapa saya tuliskan tanda putus-putus? Sekejap kelas. Kita punya graf tadi seperti berikut. Itu cerita dia. So sekarang, kita akan dapat maksimum itu tadi apabila ini P per 4. Apabila itu tadi P per 4. Dan, dan apakah nilai luas yang maksimum itu tadi? Itulah P per 2 perkan dengan enam belas. Ha, inilah yang dia cuba nak sampaikan. So, jadi kelas, kalau dalam ujian dia kata, kalau luas, kita plotkan dengan panjang apa yang kita akan dapat inilah cerita dia tapi nak kena tahu jugalah apa titik koordinat di sini pula kan tak boleh biarkan macam tu so nak tahu macam mana ingat tak apa yang kita belajar kuadratik dulu apa yang kita belajar kuadratik dulu? Kita belajar kuadratik, dia mesti akan ada paksi simetri yang membahagikan kuadratik itu tadi kepada dua bahagian. So, jadi kelas. Ni. Ini adalah bahagian yang dibahagikan sama panjang. Kalau ini tadi P per 4, ini pun tadi akan jadi P per 4. Betul? Betul? So kalau ini P per 4, ini P per 4. So P per 4 campur P per 4, berapa yang kita dapat? So kelas, apa jawapan dia? Mestilah P per 4 campur P per 4 dapat 2 P per 4 dapat 1 per 2 P. So jadi kelas, inilah dia akan jadi 1 per 2 P. Ataupun kita boleh tuliskan dia sebagai P per 2 sahaja. Nanti ada yang kata pula, eh pandai-pandai je tulis P per 2. Eh jangan. Itu sebabnya kita buat benda-benda ni tadi. Ha? Ini. Betul ke? Betul ke jawapan tu tadi mesti P per 4? So kita tanyalah diri sendiri P per 4. Kelas. P per 4. Kes kita ni tadi. Perimeter dia 16. Betul? So 16 eh P per 4 pula. P per 2. So 16 bahagi 2 memang kita dapat 8. Betullah. So kalau kita pergi yang dekat sini pula. Yang ini. Ha? Kita tahu perimeter dia tadi 20 kan yang untuk yang ini. So kita tahu kawasan ini tadi mesti P per 2 So 20 bahagi 2 memang kita dapat 10. So betullah apa yang kita buat itu tadi. So jadi di sini. Ha? Ini perimeter kita tadi berapa? siapa ingat perimeter dia 24 kelas kalau perimeter dia 24 kita tahu yang ini kita tulis sebagai P per 2 24 bahagi 2 memang kita dapat 12 so jadi apa yang cuba nak disampaikan dalam modeling ini tadi nak menternak apa apa pun haiwan diberikan apa pun perimeter itu tadi so kalau kita nak dapatkan model dia itu tadi so jadi kelas inilah inilah apa inilah cerita dia so jadi kelas ah itu kata orang apa serba sedikit okey kisah sharing kita ini tadi pasal modelling dia sebenarnya banyak kelas kan dia boleh jadi banyak dia bukan saja boleh bagi segi empat tepat itu tadi dia boleh bagi segi tiga dia boleh bagi mungkin kandang tu kamu nak buat dalam bentuk hexagon ataupun pentagon dia boleh jadi apa apapun right so jadi apa yang kamu perlukan untuk menjawab soalan ini tadi so you have to be very sensitive you kena dapatkan dia punya kata orang tu apa uh, gambaran Uh, topik ini tadi dan apakah model-model yang kamu boleh hasilkan. Adakah ini saja cara dia nak hasilkan model itu tadi? Kelas, ini je ke nak buat model dia? Sebenarnya tak. Nak buat model ini tadi sebenarnya ada lagi satu cara yang lain. Okey, uh, tapi itu kepada mereka yang belajar ad maths tu nanti dia akan ada kelebihan lah bila nak buat benda itu. Alright. Tapi di sini ini saya bagi satu contoh yang saya boleh katakan agak senang untuk kita nak fahami. Mungkin bukan senang untuk kita nak jawab, tapi at least you akan nampak apa yang dimaksudkan dengan cerita modelling itu tadi. Okay kelas. So ada apa-apa soalan? Tadi. Okay, kalau yang tak ada terima kasih. Kalau yang ada pun bolehlah tanya. Alright. so, jadi kelas. Apa pendapat kamu mengenai soalan ini tadi? So, what what do you think? Apa yang kamu rasakan melihatkan soalan itu tadi? Siapa? Siapa nak Uh, mak, uh, maksud saya Berikan feedback Apa yang kamu rasakan Mengenai soalan tu tadi Rasa macam Uish Bapak susah ke Ataupun kamu rasa Sangat complicated ke Norman Sangat complicated Haa oh, Nampak <laughs> ha? Dia rasakan ini Sangat complicated Okay kelas Tapi kelas Ni Saya nak habak dekat you ha. Kalau you rasa Benda tu susah kan Haa Ni saya nak kongsikan uh, Tapi saya takkan discuss soalan ini dengan you all Tapi apa yang saya nak tunjukkan tadi adalah Kalau Dilihatkan Kepada buku kamu ini tadi Dia ada satu soalan Pada muka surat kelas Ini Ha? Huh? muka surat 243. okey. So, soalan ini dia kata apa? Kelas, soalan ini dia bagi jambatan. Dan bila dia bagi jambatan, dia ada bagi kabel. So, apa yang kamu kena buat dengan soalan ini tadi, mana saya letak saya punya ni. Okay. So, jadi kelas. Soalan itu kan, baru form 4 jadi masih slow. Eh, jangan risau walaupun kamu form 4 tapi soalan itu tadi dia ada kaitannya dengan kuadratik kelas soalan yang saya pilih ini tadi dia ada kaitannya dengan kuadratik kuadratik itu tingkatan 4 bab pertama yang you jawab tadi so dia bukan sebab you baru form 4 ke apa ke tak soalan ini memang dipilih sebab kamu tingkatan 4 dan kamu dah belajar pasal kuadratik. Dan soalan daripada buku tingkatan 5 ni tadi yang dia tanya pasal jambatan itu tadi pun itu merupakan soalan tingkatan 4. Tetapi nak jawab dia macam mana? Nak jawab dia seperti berikut. Ini kelas. Okey. Apa yang kita akan buat? Kamu nak buat jambatan tadi kan? Maksudnya apa? bila kamu buat jambatan itu tadi kelas, kalau kamu lihat soalan buku teks itu tadi, so dia bagi tahu kamu nak buat jambatan dan jambatan yang kita nak buat itu tadi, dia ada kabel. Kabel yang digantungkan. Dan mungkin kabel itu tadi seperti berikut. Tas. Itu cerita dia. Dan soalan yang seterusnya, apa yang ditanya tadi adalah, kalau inilah kabel itu tadi dan kita punya jambatan itu tadi dibina seperti berikut Okey so jambatan itu tadi dia ada jalan raya kan di sini Okey dan bawah dia tu tadi ada air. So, soalan dia apa? Soalan dia, apakah persamaan kuadratik yang boleh diwakili oleh lengkung jambatan kabel itu tadi? So jadi kelas, persamaan ini itu yang dia tanya. Dia tanya kalau ini kamu boleh tuliskan dia dalam bentuk Y sama dengan AX kuasa 2 campur BX campurkan dengan C. So, apakah persamaan dia tadi? So, jadi dia akan bagilah beberapa data. Apa yang dia akan bagi? Dia akan bagilah titik yang paling bawah ini tadi daripada jalan raya tu berapa beza dia? Ataupun dia akan bagilah yang jalan raya sampai ke paras air itu tadi berapa jarak dia? Ataupun dia boleh bagi antara tiang di sini dengan tiang di sini tadi berapa jarak dia? Okey? Ataupun daripada sini sampailah ke lengkung ini tadi berapa jarak dia? So maklumat-maklumat ini dia akan bagi, lepas tu kamu kena cari persamaan lengkung itu tadi. So ini sebenarnya kita dah belajar dalam kuadratik kelas. Soalan ini adalah soalan yang mana murid tingkatan 4 KSSM dah boleh jawab sebab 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 bab pertama tu tadi memang dia sudah di beritahu pasal kuadratik itu tadi. So jadi kelas. Alright macam mana nak menjawab. Okey, ha ah, itulah yang akan menjadi cabaran kamu tadi. Okey. So itu sebabnya saya tadi di awal rancangan ini saya ada kongsikan dengan pelajar kan siapa yang pernah gunakan Desmos. So jadi Desmos itu tadi memang banyak membantu. Okey kelas. So jadi saya akan tukarkan balik kamera ini tadi. So jadi kelas kita boleh lihat keindahan desmos itu tadi jangan ingat sebab kita boleh plot benda ni je eh tidak ha desmos ni tadi macam-macam kita boleh buat so jadi saya nak tunjukkan sedikit sebelum kita akhirkan sesi ini tadi okey kelas so jadi macam saya katakan tadi kan y sama juga dengan ex kuasa 2 okey kita campurkan dengan BX, kita campurkan dengan C, kita boleh lihat apakah perubahan-perubahan yang akan berlaku kepada graf kita tadi. So jadi di sini kelas, kalau kita tukar nilai A, apa yang akan berlaku? Apa yang kamu boleh perhatikan? Nampak tak? Ha? So jadi katakanlah ada yang kata A itu tadi sebagai katakan 0.1 lah ha? ada yang kata A itu tadi 0.1 lepas tu sekarang ini dia tukarkan nilai B pula. So jadi kelas bila kita tukar nilai B ini tadi so apa yang akan berlaku kepada graf kita tadi. So kalaulah tadi B ini ada yang kata kita letaklah nilai 2 ha so saya fokus balik So lepas tu ada yang kata ah kita boleh tukar nilai C pula. So C itu tadi pintasan. Kan? Ha, kalau di sini pintasan dia negatif 2. Kalau you tekan di sini memanglah negatif 2. So kalau you zoomkan dia ha, memang betul lah dia dekat negatif 2 itu tadi. Nampak tak kelas? So dia ada berbagai apa kata orang tu benda yang boleh kita lakukan dengan menggunakan Desmos ini tadi dia akan sangat-sangat membantu bukan setakat nak plot-plot graph saja right malahan kalau kalau sebelum ini kamu nak tahu apakah luas kawasan itu tadi sekiranya seperti berikut so jadi so jadi kelas ini saya rasa saya nak tukarkan dia kepada fx Nah, yang ini tadi kalau kamu tukarkan dia kepada fx. So ini antara beberapa benda yang kita boleh lihat dan yang kamu boleh buat. Alright. So Raudia Anisha, ha, ah, siapa nak conteng boleh-boleh. Tak ada masalah. Okay. So you can always do that. Ha, huh? no problem. Alright. So itu cerita kita hari ini. Alright class. So saya sebelum saya pass baton balik kepada kita punya host. All right? So apa yang saya nak ucapkan kepada kamu semua kelas, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada guru-guru dan juga kepada pelajar-pelajar right? yang sudi join kita pada sesi hari ini. So perkongsian yang kita lakukan tadi ya yang menggunakan apa nama pasal mathematic modeling itu tadi yang kita kongsikan Ha, lepas tu kita ada kongsikan juga sedikit penggunaan Desmos itu tadi. So diharapkan terutamanya kalau kita nak buat apa-apa eksplorasi ke, nak investigate ke. So bolehlah gunakan apps yang ditunjukkan itu tadi. Alright. Dan dalam proses menerangkan cerita ini tadi, andai kata adalah salah silap ke kan right. So saya minta maaf. So jadi dengan itu saya akan paskan balik sesi ini kepada Kak Amalina kita. Kak Amalina, the floor is yours. Thank you. Okay, thank you, Seraj. Yeah. Uh, okay, baiklah. Adik-adik kita macam mana? So far so good kan? Harap-harap adik-adik dapatlah sesuatu ya daripada uh, ilmu yang tu Seraj kongsikan dengan adik-adik tadi dan harap-harap adik dapat menggunakan ilmu tersebut nanti waktu nak belajar ke nak jawab exam ke bila-bila masalah boleh praktis Mungkin ada perkara baru yang adik-adik dapat dan adik-adik boleh aplikasikan selepas ini okey sebelum tu um macam tadi Kak Azzi kita ada sharekan uh, link Telegram uh, link class okey uh, siapa-siapa yang dah masuk tu uh, terima kasih tapi bagi sesiapa yang belum masuk mungkin aa, boleh aa, apa ni Kak Azi kita akan sharekan link tersebut di ruangan chat dan adik-adik boleh lagi masuk ya ke, ke dalam link tersebut dan aa, seperti mana yang akak cakap awal tadi aa, tapi yang awal tadi tu tak ramai lagi yang masuk akak akan ulang lagi sekali kita nak berikan e sijil kepada adik-adik okey dan uh, untuk mendapatkan isi jail tersebut, uh, kita kena ada syarat lah kan. Macam yang Kak cakap, kena ada syaratnya. Okay. Yang, uh, kalau adik-adik boleh lihat di ruangan chat tu, uh, Kak Azri kita dah kongsikan link uh, untuk adik-adik isi review di Google CMN Academy. Dan selepas adik tekan je link tersebut, adik-adik okay, hanya perlu isi review adik-adik. Kemudian Screenshotkan link tersebut Review yang adik Buat, kemudian Boleh PM ke Aziz Kita untuk dapatkan Okay, e-sijil Adik-adik, apa-apa Sebarang persoalan Adik-adik semua bolehlah PM ke Aziz kita Kak Aziz kita akan sedia membantu adik-adik nanti Okay um, Seterusnya Kita pun dah berada di penghujung uh, program ya. Dan boleh ke kita cikgu cikgunya ni? Ah, okey kalau adik-adik boleh lihat ini contoh a uh, ECJ yang kita akan berikan kepada adik-adik. Okey. Dan a uh, sekarang nak dapatkan ECJ ni bukannya mudah ya adik-adik. Uh, jadi inilah masanya untuk adik-adik dapatkan ECJ. Uh, caranya mudah je macam mana yang Akak sebutkan tadi uh, Simple sangat-sangat Jadi apa-apa boleh tekan Link tersebut Okay Mungkin Adik-adik um, kita ni Kita nak tanya Pandangan mereka lah Okay Tentang program kita pada petang ni uh, Okay Ada yang dah jawab seronok Okey sir. Ha, kalau boleh kita nak dengar sikit lah. Nak dengar sikit maksudnya kita nak panggil lah satu dua ke pelajar untuk berkongsi pendapat. Mungkin kita boleh panggil Raudah Anissa. Raudah Anissa ada ke? Rauda Anissa. Tak ada. Ada ya. Haa ah, tu pun dia ada Okey adik Mungkin adik boleh kongsikan uh, pendapat adik tentang Kepala petang ni Silakan Rasa macam aku oh, makin faham ke topik yang uh, dah diajar sebelum dia cikgu uh, kemudian bila tu kita ajar makin faham ke uh, uh, Silakan cikgu pendapat ni pada pendapat saya pengajaran daripada Mr. Raj agak agak mudah untuk difahami dan cuma saya rasa saya akan memperbaiki daripada kefahaman dan asas utama berdasarkan matematik. Okey. Itu saja. Itu saja. Okey, terima kasih Rauda Anisa dan mungkin seorang lagi kita boleh minta um, Daniel Irfan. Ada ke Daniel Irfan? Daniel Irfan satu. Daniel Irfan dua tak ada. okay. Okay, tak uh, lagi. Muhammad Amar. Muhammad Amar ada ke? Tak ada juga. Muhammad Amar. Senyap je ni bila panggil ni. Ada ke tak ni? Pen. Amir. Amir. Amir pun tak ada ke? Semua malu ni mm -hmm. <laughs> Okay kalau macam tu ah, mungkin ah, cikgu nya Cikgu nya ni ada seorang teacher, nas ni cikgu ke? Ya yeah, cikgu Oh cikgu uh -huh. Cikgu mungkin boleh kita dapatkan sedikit pandangan daripada cikgu Tadi awal-awal tak dapat kenalan kan Okay, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Orang sejahtera. Minta maaf tadi sebab saya menguruskan masalah pelajar yang tak dapat so, wah, masuk. Tu saya masuk lambat sikit. Okey tak apa cikgu. Ni cikgu, boleh uh, ni sharekan pandangan cikgu tentang um, uh, program kita pada petang ni? Okay, uh, so first of all, terima kasihlah pihak CMN kerana sudi menganjurkan program macam ni. Okay, so far memang memang susah tapi kalau tak ada usaha, tak bolehlah kan nak untuk faham. So, dan terima kasih lah kepada pelajar-pelajar yang join untuk uh, Zoom untuk hari ini. Dan saya harap boleh rumah. So, mungkin mereka boleh explore sendiri bestmost tu. Uh, di berharap so, mereka dapat belajar banyak perkara daripada situ. so thank you lah Seraj untuk me, me, mengetengahkan lagi tentang penggunaan Desmos ni kepada pelajar-pelajar saya ok, okay terima kasih okay. Dan untuk student saya oh, matematik ni memang kena selalu buat latihan dan jangan lupa tu je <laughs> Itu uh, dia nasihat cikgu kepada anak muridnya Harap semua anak murid ni boleh take note lah Dan terima kasih juga kepada cikgu dan juga murid-murid uh, sekolah Menengah Agama Siar Kerana sudi hadir pada program kita petang ini uh, Sebelum